muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Masalah kita ni, kita tak nampak Allah. Itu masalah kita. Kita mahjub, kita terhijab daripada nampak Allah. Bila kita sakit, kita pergi klinik ambil ubat. Bila kita lega, kita tak nampak yang bagi lega tu Allah. Kita duk kata klinik tu bagus. Kita terhijab. Bila kita berjaya, kita tak nampak Allah yang bagi kejayaan tu kat kita. Tapi kita duk nampak kerana kita kerja kuat, kita berjaya. Terhijab. Bila kita jadi kaya, kita tak nampak kekayaan tu Allah bagi. Kita duk nampak kita jadi kaya ni kerana kita gigih. Bila Allah bagi kat kita bini, anak-anak yang baik-baik, kita tak nampak itu anugerah Allah kepada kita. Kita duk kata kitalah parents of the year. Kita yang berjaya didik anak-anak sampai jadi macam ni. Bila kita kena himpit dengan masalah, kita cari orang minta tolong. Bila kita terlepas daripada masalah, kita duk sebut kawan tu lah tolong kita. Kita tak nampak sebenarnya Allah yang melepaskan kita daripada masalah tu. Dia tolong kita. Cukup dengan kita terima kasih kat dia. Terima kasih kat Allah lebih besar lagi. Pasal Allah sebenarnya yang lepas kita daripada masalah ni.